Okey, bertemu kembali kita untuk kelas pada hari ini. Hari ini, saya akan fokus kepada pendidikan kesihatan. Okey, pendidikan kesihatan unit yang pertama iaitu pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial. Okey, sebelum itu, saya nak tanya kepada pelajar-pelajar sekalian. Apa yang anda faham tentang tajuk ini? Apa yang anda faham? tentang tajuk pendidikan kesihatan reproduktif dan sosial. Baik, kita akan terus kepada tujuan. Okey, kenapa kita akan diperkenalkan dengan unit ini? Okey, seperti yang uh, kamu boleh lihat pada skrin, tujuan unit ini diperkenalkan adalah untuk mendidik murid mengetahui hak kesihatan reproduktif dan seksual untuk mencapai taraf kesihatan optimum, hidup bebas dan selamat. Okay, selain itu, murid diberikan penekanan kemahiran menangani tingkah laku seksual seperti amang seksual, mengatasi masalah penagihan berulang, mengawal ketidakstabilan emosi, konflik dalam kehidupan berkeluarga, mencegah penyakit jangkitan seksual, dan menghindari buli cyber. Kemahiran ini sangat penting untuk melahirkan masyarakat yang sihat dari segi jasmani, emosi, rohani, intelektual dan sosial. Baik, saya akan fokuskan gambar ini. Hak untuk kesaksamaan gender dan tidak mendiskriminasi. Okay, kata rakan kamu yang sebelah kiri ini. Manakala yang di sebelah kanan adalah hak untuk bebas daripada penyeksaan kekejaman atau menghukum. Baik, ini adalah respon atau maklum malas daripada um, dua orang pelajar ini. Dan ada juga yang menyatakan apa yang mereka faham ia adalah hak untuk bergerak bebas dan lindungi diri daripada menjadi mangsa. Okey, apa maksud kesihatan reproduktif yang sebenarnya? Dia bermaksud keadaan individu yang sihat fizikal, mental dan sosial serta bebas daripada penyakit yang berkaitan dengan sistem reproduktif. Okey, ini adalah hak. Hak untuk pendidikan reproduktif dan seksual. Okey, ini adalah hak-hak yang anda perlu tahu. Okey, yang pertama harus dibimbing. Okey, anak-anak muda sekarang, remaja sekarang harus dibimbing cara untuk mengamalkan gaya hidup yang selamat dan sihat daripada pelbagai aspek. Jadi perlu dibimbing. Okey, perlu diberi tunjuk ajar. Yang kedua, apa hak yang kedua adalah ianya perlu dipelajari demi kesejahteraan keluarga. Okey, dan yang ketiga ia adalah satu proses pembelajaran sepanjang hayat merangkumi aspek biological, sosial budaya dan psychological. Manakala yang keempat perlulah mengamalkan tingkah laku yang baik dalam kehidupan. Baik, untuk empat ini saya nak awak catatkan di dalam buku nota anda. Okay, sila buat nota ikut kreativiti masing-masing. Baik, ini adalah contoh hak kesihatan reproduktif dan sosial. Uh, maafkan saya. Contoh hak kesihatan reproduktif dan seksual, Iaitu hak untuk hidup, kebebasan dan keselamatan. Semua, okay, semua berhak untuk menerimanya. Okey dan uh, berhak serta mengenakan hukuman kepada manusia yang bersalah demi memastikan kita dapat hidup dengan bebas dan selamat. Okey kita dilindungi. Konsep persamaan hak perlu diamalkan dalam kehidupan tak kira pelbagai etnik, bangsa dan juga keturunan. Okey kita berhak untuk hidup aman damai dan bergerak bebas. Baik, yang kedua, hak untuk kesamaan gender dan tidak mendiskriminasi. Okey, uh, perlu mendapat uh, sama rata. Ada kesamarataan di situ. Hak untuk kesamaan gender dan tidak mendiskriminasi. Okey, maksudnya di sini tak kira wanita atau lelaki, okey, diberi peluang yang sama untuk memajukan diri, keluarga, masyarakat dan negara. Okey, contohnya dalam bidang akademik, dalam bidang kemahiran, dalam bidang kebolehan. Okey, masing-masing mempunyai hak tidak kira jantina. Okey, semua kita boleh meningkatkan sumbangan kepada ekonomi negara. Okey, contohnya poin yang ketiga itu kita tengok, wanita hari ini diberi peluang menceburkan diri dalam bidang seperti korporat keusahawanan, kejuruteraan dan pertahanan setaraf dengan kaum lelaki. Ha, semuanya sama. Okey, yang seterusnya adalah hak untuk bebas daripada penyeksa penyeksaan, kekejaman dan ataupun menghukum. Seorang persalah perlu dijatuhi hukuman yang setimpal dengan kesalahan yang dilakukan mengikut lunas undang-undang. Okey, dari segi agama dan kepercayaan masing-masing, setiap kaum dia ada hak untuk mengamalkan cara hidup masing-masing. Ikut kepercayaan masing-masing berdasarkan peraturan yang ditetapkan. Okay, yang penting mereka tidak dibenarkan membuat sebarang penyeksaan, kekejaman atau menghukum sesuatu hanya kerana perbezaan. Contohnya perbezaan bangsa, budaya ataupun warna kulit. Okay, kita tak boleh lakukan eh uh, sebegitu. Baik, mengikut WHO. Okay, istilah remaja ini adalah mereka yang berumur 10 hingga 19 tahun. Okey, uh, macam kamu sekarang 17 tahun. Okey, Tingkatan 5, jadi kamu masih dalam kategori remaja. So, pada peringkat umur ini individu yang melalui masa peralihan daripada alam kanak-kanak ke alam dewasa yang penuh dengan cabaran fizikal, mental dan sosial. Okey, masa peralihan ini golongan remaja perlu mengetahui kepentingan tentang hak kesihatan reproduktif dan seksual mereka dengan sebaik-baiknya sebelum menempuh alam dewasa. Okey, apa antara-antara yang perlu diketahui? Iaitu yang pertama, hak daripada perspektif individu. Perlu melindungi diri mereka daripada menjadi mangsa dera, mangsa penderaan seksual. Okay? Uh, remaja ini perlu tahu batasan pergaulan okay, antara lelaki dan perempuan. Dan mereka juga perlu dilengkapi dengan ilmu tentang pengetahuan okay, berkenaan dengan reproduktif dan seksual perlu tahu dan remaja berhak mendapat maklumat dan perkhidmatan kesihatan untuk meningkatkan tahap kesihatan. Seterusnya hak daripada perspektif keluarga. Hak daripada perspektif keluarga. Okey, mereka berhak. Okey, kamu berhak mendapat bimbingan daripada ibu bapa. Okey, perlu diberitahukan diberikan pengetahuan tentang sentuhan selamat, sentuhan tidak selamat. Okey, macam mana sentuhan selamat dan tidak selamat? Dan sebenarnya remaja perlu lebih terbuka untuk berkongsi masalah dengan keluarga. Okey, dan semua itu nilai murni dari agama perlu diterapkan sejak zaman kanak-kanak lagi, sejak awal secara berterusan. Okey. Yang seterusnya hak daripada perspektif masyarakat. Okey, kamu remaja ni perlu dilindungi daripada terjebak dalam gejala sosial. Okey, perlu mendapat bimbingan masyarakat, bukan setakat ibu bapa, malah masyarakat memainkan peranan yang sangat penting. Okey, contohnya menyediakan perkhidmatan kaunseling kepada remaja dan keluarga. Okey, boleh baca sendiri di bawah sini. Okey, cara kita untuk menangani isu penafian hak kesihatan reproduktif dan seksual dari sudut kecekapan psikososial. Okey, semua pelajar, semua murid berhak mengetahui cara menangani isu penafian hak kesihatan ini dari sudut psikososial. Okey, kamu boleh menggunakan pendekatan 4M. Pendekatan 4M yang diterapkan oleh kumpulan pakar psikologi dan kaunselor. Okey, apa itu 4M? iaitu M yang pertama mendengar, M yang kedua adalah melindungi, mendidik dan memerhati. Saya ulangi, apakah 4M tersebut? mendengar, melindungi, mendidik dan memerhati. Okey. Itu adalah uh, pendekatan 4M yang boleh digunakan. Maksudnya mendengar ini ibu bapa harus sedia mendengar, sedia untuk membimbing, okay? Tentang hak, tentang penganiayaan dan penyakit berkaitan. Melindungi remaja perlu dilindungi daripada menjadi mangsa penderaan seksual dan keganasan. Yang ketiga mendidik. Okay, remaja diajar untuk mengenali sentuhan selamat dan tidak selamat serta berkata tidak, tidak, tidak terhadap perkara yang melanggar hak mereka. Baik yang M yang keempat adalah remaja boleh mengesan tingkah laku buruk pemangsa serta mengetahui batas dalam pergaulan. Kamu boleh kesan, detect. Remaja bertindak melaporkan kepada pihak berkuasa jika terdapat kehadiran individu yang mencurigakan. Okay, sila ingat apakah 4M ini. Yang ini juga saya nak awak catatkan di dalam buku nota. Baik, ini adalah info ekstra yang kamu boleh baca sendiri. Okay, dalam usaha untuk melindungi bayi yang tidak berdosa. Okay, kita ada banyak pusat perlindungan serta khidmat kaunseling yang disediakan. Okay, di serata tempat di negara. Baik, penyebaran maklumat. Penyebaran maklumat. Kita sekarang semuanya di hujung jari. Okey, kita boleh dapat melalui aplikasi teknologi maklumat. Okey, tetapi maklumat yang diterima haruslah tepat dan daripada sumber yang dipercayai. Okey, mestilah yang sahih. Okey, apakah pendidikan yang kamu akan terima? iaitu melalui pendidikan formal seperti yang kita lalui sekarang. Okey, ini adalah pendidikan formal. Maklumat boleh didapati melalui bahan bacaan, murid boleh memperoleh maklumat yang tepat dan sahih daripada guru menerusi mata pelajaran PJPK, pendidikan agama Islam dan pendidikan moral. Okey, ada soal jawab secara terbuka. Jadi selepas ini selepas kamu menonton video ini jika anda ada sebarang uh, kemesykilan ada masalah ataupun ada soalan yang ingin diutarakan uh, mungkin segan dan malu boleh private message saya di WhatsApp. Baik, yang kedua adalah pendidikan tidak formal. Okey, ibu bapa di rumah adalah contoh role model kepada anak-anak uh, dan begitu juga dengan masyarakat kita. Okey. Yang ketiga adalah uh, melalui beberapa program okey daripada PBT, kerajaan ataupun NGO. Okey, sekarang ada banyak uh, NGO yang aktif. Okey, contoh yang uh, terbaru siapa yang ada tengok cerita TV3 Rahimah Tanpa Rahim. Uh, dalam tu ada satu watak memainkan peranan sebagai badan NGO yang aktif membantu golongan remaja. Okey, boleh tengok dalam TV3 pukul 7 malam. Hmm. Mempromosi pula saya di situ. Okey, yang keempat, perbincangan dengan rakan. Semestinya kita ada kawan masing-masing tempat untuk kita meluah. Okey, sebenarnya maklumat itu boleh disampaikan melalui perbincangan. Okey, boleh berkongsi dengan kawan tentang aspek ini. Dan juga yang terakhir sekali adalah media masa. Sekarang semuanya sangat pantas. Instagram, Twitter, WeChat, WhatsApp, Telegram, Facebook. Okey, semuanya di hujung jari. Tetapi kamu harus bijak. Sama ada uh, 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 bijak untuk memastikan sama ada maklumat itu sahih atau ataupun tidak. Okey, sebelum mengamalkan ataupun menyebarkan maklumat tersebut. Okey, sama ada sah melalui laman web kesihatan KKM, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat ataupun daripada sumber jurnal akademik yang lain yang mungkin kamu boleh baca di library sekolah. Bila sekolah dah buka nanti ya. Baik, amang seksual dan tingkah laku amang seksual. Apa itu? Apa maksud tajuk ini? Kamu faham tak? Sebenarnya amang seksual bermaksud serangan seksual. Serangan seksual yang berlaku secara fizikal atau bukan fizikal. Okay, sama ada seperti melakukan apa-apa perbuatan lain yang melibatkan kontak fizikal dia dengan seorang seseorang kanak-kanak okey walaupun tanpa persetubuhan okey itu adalah amang seksual okey kamu perlu alert dengan ini iaitu serangan seksual secara fizikal ataupun bukan fizikal Okay, Walaupun tanpa persetubuhan itu adalah amang seksual. Baik, bentuk tingkah laku contohnya kamu perlu sedar iaitu gangguan secara lisan. Gurauan, usikan, cikgu saya bergurau saja. Cikgu saya main saja. Itu adalah gangguan secara lisan. Okay, bagaimana dengan gangguan bukan lisan iaitu menggunakan bahasa tubuh. Pandangan atau kerlingan yang mempunyai niat atau keinginan tertentu yang tidak elok. Okey, semua itu adalah gangguan bukan lisan iaitu menggunakan body language. Okey, yang ketiga, gangguan visual. Kamu perlu tahu menunjukkan bahan lucah, melukis gambar lucah dan sebagainya itu adalah contoh kepada gangguan visual. Dan bagaimana juga dengan gangguan psikologi? mengulangi jemputan, merayu atau ajakan sosial seperti berjalan yang telah ditolak sebelumnya secara berterusan. Ajak lagi, dia tak nak. Ajak lagi, dia tak nak. Dia bawa lagi, dia tak nak. Hati-hati, itu adalah gangguan psikologi. Dan bagaimana dengan gangguan fizikal? Gangguan fizikal, sentuhan yang tidak diingini, seperti kamu pegang, pegang tangan mangsa secara paksaan. Okey, menyentuh bahagian lain tubuh mangsa, menyentuh uh, part yang tidak sepatutnya ataupun peluk mangsa secara paksaan, itu adalah gangguan fizikal. Jadi, para pelajar yang saya sayangi sekalian, katakan tidak kepada amang seksual. Okey, katakan tidak dengan mengikuti lima langkah ini. Berada di tempat yang terbuka, jauhkan diri menolak pelawaan untuk berdua-duaan jerit sekuat hati dan sentiasa berasa curiga walaupun ada pertalian kekeluargaan sila katakan tidak kepada amang seksual baik ada kesan nak serangan-serangan itu tadi ada kesan iaitu kesan kepada psikologi mangsa akan hilang motivasi okay? akan menyendiri tak suka bergaul yang kedua adalah kesan emosi hilang keyakinan diri sentiasa takut trauma dan sukar untuk melupakan peristiwa tersebut okay, pemangsa akan dikenakan hukuman jangan risau. Negara kita ada undang-undang. Jangan risau nama baik akan tercemar. Okey, akibat perbuatan yang tidak bertanggungjawab itu. Itu adalah mungkin yang kita risaukan. Dan secara uh, dalam masa yang sama keluarga mangsa akan dipulaukan oleh masyarakat tempatan. Okey. So mangsa juga akan hilang kerja dan masa depan menjadi gelap. Jadi berfikir sebelum bertindak. Okey. Ini adalah latihan pengukuhan. Okey, dalam buku teks nyatakan tiga cara penggunaan telefon pintar boleh menjadikan individu itu bertanggungjawab untuk menangani masalah amang seksual. Yang kedua, okey, ada rakan karib anda mengadu tentang kejadian amang seksual yang berlaku terhadapnya. Jadi nyatakan tiga cara yang boleh diambil bagi mengatasi masalah tersebut. Jadi saya nak awak selesaikan aa, dua soalan latihan pengukuhan ini di dalam buku PJPK anda. Dan aa, sila buat nota ringkas, ha. nota ringkas aa, boleh berbentuk nota peta minda, poin dan sebagainya untuk memudahkan awak ingat tentang aa, isi kandungan yang penting untuk tajuk saya hari ini. Jadi sebarang masalah, sebarang persoalan boleh kemukakan kepada saya. Baik, terima kasih bersama dengan saya untuk tajuk hari ini. Berjumpa lagi kita pada kelas akan datang. Bye!